Abang, mana? Semua ayat begini dia. Semua tu best. Channel Mayau, jangan lupa like, subscribe, share. Okey, dalam video lepas kita bawa pergi ayat tojun batu pecah ke tuan. Dan selepas pergi ayat tojun ni nak pergi Mayang, nak buat jamak Zohor dan Asar sekali. Masuk masjid Kampar, betul-betul dalam keluar ayat tojun tadi. Okey, okey Mayang sekejap. Okey, masuk bunyi mayang sikit. Mayang mayang sikit. Masuk mayang bunyi mayang sikit. Okey. Ini masih Kampar. Okey, nak tunjuk bahagian depan dia. Tepi dia punya ni, betul-betul tepi jalan ni. Masih gambar ni, senang. Dulu masa saya kecil pun dengan arwah abah dulu pun rajin singgah sini untuk sebenarnya sepi Kuala Lumpur punya jalan ke arah KL pun semua. Okey, masjid dia. Nak pergi dagoh, minum ayam sikit. Lapang ayam, dia terjun dia. Nak ambil ayak semayang kat ayak kolah. Special ni kan kolah. Kolah sat.